أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillah. Syukur banyak-banyak kehadirat Allah Subhanahu wa taala, kerana dengan limpah kurnia Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah pada malam ni kita dapat lagi bersuah muka dalam kelas mingguan yang pada minggu ini kita siarkan melalui halaman Facebook Pokemon Faham, insya-Allah. Baik, pada minggu ini kita akan membicarakan tajuk bab yang ketiga, iaitu ibadahku, dalam buku panduan yang dibekalkan kepada Pokemon. InsyaAllah pada malam ini kita akan membicarakan tajuk ibadahku dalam bab yang ketiga. Baik, InsyaAllah. Pertama kita akan menyentuh tentang pengertian ibadah. Apa dia ibadah? Apa yang dimaksud dengan ibadah? InsyaAllah, masuk. Okey, ibadah ialah melakukan perbuatan-perbuatan yang disuruh oleh Allah Ta'ala dan Rasul, seperti solat, puasa, zakat dan lain-lain. Jadi, maksud ibadah ialah perbuatan yang disuruh oleh Allah Ta'ala dan Rasulullah. Itu maksud ibadah. Perbuatan yang disuruh oleh Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau perbuatan yang bukan daripada perintah Allah dan bukan daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu bukan ibadah. Jelas? Okey. Baik, ibadah ialah melakukan perbuatan yang disuruh oleh Allah dan Rasul. Mana perbuatan-perbuatannya? Apa dia perbuatan-perbuatannya? Perbuatan-perbuatannya ialah seperti ni dia disebut solat, puasa, zakat, haji, baca Quran, berzikir dan sebagainya. Itulah ibadah. Faham? Jelas tak? Mudah kan? Mudah faham tentang ibadah. Itu maksud ibadah. Okey. Sebab Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran dalam surah Az-Zariyat ayat 56 yang bermaksud, dan tidak aku menciptakan jin dan manusia melainkan untuk mereka menyembah dan beribadah kepadaku. Rupa-rupanya dijadikan kita ni manusia ni dan jin ni atas semata-mata untuk beribadah kepada Allah. Apa maksud ibadah tadi? Apa saja perbuatan yang disuruh oleh Allah Ta'ala dan Rasulullah SAW yang disuruh kita buat, itu namanya ibadah. Ibadah ni hamba mengabdikan atau memperhambakan diri kepada Allah Ta'ala. Apa saja sifat hamba ni, apa disuruh dibuat, apa yang disuruh buat dibuat, apa yang dilarang dia tinggalkan. Itu sifat hamba. Jadi kita ni dijadikan jin dan manusia semata-mata untuk menjadi hamba kepada aku, beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kita. Baik. Apa pula tujuan kita beribadah? Ada 1, 2, 3, 4, 5 tujuan beribadah yang diberikan kepada kita untuk kita ketahui. Yang pertama, tujuan kita beribadah ni adalah semata-mata untuk ingat kepada Allah. Kenapa kita perlu ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Kenapa kita perlu ingat kepada Allah? Sebab Allah lah yang
mencipta kita. Allah lah yang pelihara kita, dan Allah jugalah yang berkuasa atas segala-gala sesuatu. Allah adalah Tuhan yang ciptakan langit dan bumi, yang ciptakan siang dan malam, yang ciptakan bulan dan bintang, yang cipta segala seluruh isi ini Allah. Dialah yang berkuasa atas segala sesuatu. Maka sewajarnya dan selayaknya lah dialah untuk yang kita sembah, dan dialah untuk yang kita kena puja dan puji. Dialah Allah SWT yang kita tidak nampak zatnya, tetapi kita nampak akan kekuasaannya bagi manusia yang berfikir. Bagi manusia yang berfikir, insyaAllah dia akan nampak, oh, macam mana hebatnya, macam mana dunia ni boleh ada siang, boleh ada malam. Dan siapa yang berkuasa? Siapa yang berkuasa mengaturkan siang dan malam? Kalau kita fikir, sebab sebenarnya segala sesuatu yang berlaku atas muka bumi ni mesti ada yang mengaturnya. Dia takkan jadi sendiri. Dia takkan jadi sendiri. Mesti ada yang mengaturnya. Kejadian siang, kejadian malam. Kita manusia ni, kita biasa ni, kita tak boleh tahan. Oh, waktu ni tak boleh gelap. Tak boleh gelap lagi. Kena tahan dulu. Mesti siang lagi. Tak boleh. Kalau dah sampai masanya tetap gelap. Tak boleh nak tahan. Itulah Allah. Jadi kita beribadah tadi tujuan dia ialah untuk ingat Allah. Ingat Allah sehingga kita kena rasa bahawa Dia sangat-sangat berkuasa. Dia segalanya. Dialah yang mencipta segalanya. Dia yang cipta kebahagiaan, Dia juga yang mencipta keperitan, Dialah juga yang menyembuhkan penyakit, Dialah juga yang memberi penyakit, Dia yang memberi penawar, Dia yang memberi bisa. Dia Allah. Dia berkuasa atas segala sesuatu. Maka kita sebagai hamba tadi, wa ma khalaqatul jins wal ins illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia itu semata-mata untuk beribadah kepada aku, untuk menjadi hamba kepada aku, kata Allah SWT. Jadi tujuan kita beribadah itu yang pertama ialah untuk ingat kepada Allah. Ingat kepada Allah yang memberi segala-galanya. Jadi kita dah ingat Allah tu, nak kita kena rasa dalam hati kita. Nak kita kena rasa. Rasa, kata orang Yahudi tu, nak rasa. Rasa dalam home tui, kalau nak rasa. Allah Ta'ala ada. Cik Nok, macam mana nak rasa kasih sayang kepada Allah Ta'ala? Nak rasa cinta kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kena usaha. Kan? Bila kita dah cinta kepada Allah Ta'ala, mudah untuk kita turut apa saja yang diperintahkan oleh Allah, melaksanakan apa saja yang diperintahkan oleh Allah. Sebagaimana kita manusia ini terlalu cinta kepada pasangan kita, kasih kepada orang yang kita cinta mudah untuk kita laksanakan. Apa saja kekasih kita minta, kita buat, walaupun sukar, tetapi kita cuba untuk penuhi hajat kekasih kita. Begitu juga harapannya bila kita ada perasaan cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah. Allah minta apa? Allah minta kita sembahyang. Sembahyang subuh, mudah kita sembahyang subuh. Sembahyang zuhur, mudah untuk kita sembahyang zuhur. Asar, maghrib, isyak, mudah. Sebab kita laksanakan perintah daripada satu kuasa yang kita cintai, yakni Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau kita tak ada cinta kepada Allah, tak ada rasa sayang kepada Allah, tak rasa kasih kepada Allah, tak rasa takut kepada Allah, kita sukar untuk melaksanakan perintah-perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita kena usahalah. Kita kena berusaha untuk macam mana supaya kita dapat cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang pertama, tuan-tuan. Baik, yang kedua, tujuan kita beribadah tadi ialah untuk berdoa kepada Allah, memohon pertolongan daripada Allah.
Sebab siapakah yang layak memberi pertolongan selain daripada Allah? Selain daripada Allah, makhluk. Makhluk sifatnya tidak boleh bagi manfaat dan tidak boleh bagi mudarat. Sebab kalau kita sembahyang dalam surah Al-Fatihah kita baca, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami menyembah, hanya kepada Engkau kami meminta pertolongan. Hanya. Maksudnya, saya tak boleh minta pertolongan dengan ayah saya. Saya tak boleh minta pertolongan dengan mak saya. Sebab ayah saya, mak saya pun makhluk. Dan ternyata ayah dan mak saya pun milik Allah, yang mana Allah Ta'ala cabut nyawa mereka. Maka mereka adalah tidak boleh untuk kita menjadi sandaran untuk kita meminta pertolongan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau ya Allah untuk kami menyembah, hanya kepada Engkau ya Allah untuk kami meminta pertolongan. Jadi kalau kita ada masalah, apa-apa masalah pun, belajarlah untuk kita menyembah Allah dan meminta kepada Allah setiap masa, setiap ketika. Memohon kepada Allah Ta'ala ni setiap masa dan setiap ketika. Bila-bila masa pun dalam hati kita, ya Allah, saya ada masalah, hati saya resah, gundah dan gulana. Ya Allah, damaikanlah hati aku, bahagiakanlah hati aku, ya Allah. Ya Allah, kehidupan aku susah, ya Allah, sukar untuk mendapat pekerjaan, ya Allah. Ya Allah, bukakanlah pintu rezeki untuk aku, ya Allah, untuk aku menyara keluarga aku, ya Allah. Minta dengan Allah, munajat dengan Allah. Itu tujuan kita beribadah. Dan Allah suka. Allah suka kalau hamba-Nya minta dengan Dia. Minta dengan Dia. Dan Allah paling tak suka kalau hamba Dia sombong dengan Dia. Sebab tu lepas sembahyang tu elok kita berdoa. Sebab itu perbuatan yang Allah suka. Dan bila-bila masa saja pun kita berdoa minta dengan Allah Ta'ala. Ini tujuan kita beribadah. Apa saya masalah? Apa masalah dalam kehidupan kita ni? Minta dengan Allah. Lepas tu kita usahalah, kita jalan lah. Kita berjalan macam biasa, tetapi yang lupa minta dengan Allah. Dipermudahkan urusan, dimurahkan rezeki, diberikan ketabahan dan sebagainya, minta dengan Allah. Itu tujuan yang kedua. Tujuan yang ketiga ialah kenapa kita beribadah kepada Allah, ialah untuk mencegah perbuatan buruk. Orang yang beribadah, melakukan ibadah ni, dia sukar untuk membuat membuat perbuatan-perbuatan yang mungkar, yang buruk. Mana mungkin dia tengah solat dia nak buat perkara yang tak elok. Mana mungkin dia tengah baca Quran dia nak cakap benda yang buruk. Mana mungkin dia tengah berzikir dia nak mengumpat orang lain, dia nak memburukkan orang, dia nak mengenci orang dan sebagainya. Tak mungkin. Sebab tu tujuan kita beribadah tadi ialah untuk mencegah diri kita daripada melakukan perbuatan-perbuatan yang buruk. Yang mudah saja rupa-rupanya dalam Islam tawarkan, kalau nak selesaikan masalah kecurian, dia kena beribadah. Curi sawit ke, curi anak ayam ke, dan sebagainya, kan? Selesai masalah tu dengan cara dia kena beribadah. Sebab dalam beribadah dia tak mungkin dapat membuat perkara-perkara yang keji dan mungkar. Itu tujuan yang ketiga kita beribadah. Terima kasih Ustaz Agus. Terima kasih Ustaz Muhammad Agus, dai kita berselangor hebat, insya-Allah. Baik, seterusnya yang keempat, kenapa kita beribadah? Untuk memberi ketenangan dalam hidup. Tujuan kita beribadah tadi sebenarnya adalah untuk memberi ketenangan dalam hidup. Kalau hati kita tak tenang, ingatlah Allah, pasti hati menjadi tenang dan tenteram. Sebab dalam Al-Quran disebut, ingatlah Allah
pasti hati menjadi tenang. Ala bizikrillah tatma'innul qulub. Dengan ingat kepada Allah, hati menjadi tenang dan tenteram. Hari ini kalau kita tengok manusia, kita lihat manusia di dunia yang mana hati-hati mereka sentiasa resah dan gelisah. Hidup tak tentu arah, fikiran berserabut, pakaian tak terurus, jambang tak bercukur dan sebagainya. Gurau, contoh. Sebab tidak ada ketenangan dalam hati. Nak dapat ketenangan dalam hati, ingat Allah dengan kita beribadah, sembahyang, berpuasa, baca Al-Quran. Kan? InsyaAllah orang biasanya orang yang selalu beribadah, jaga sembahyangnya, jaga bacaan Al-Qurannya, jaga zikirnya, hatinya akan tenang dan tenteram. Itu beribadah. Bebas serius sangat gitu. Zulcan mantap, mu'antab. Nasib baik Zulcan tak sebut mu'antab. Terima kasih Zulcan. Okey, itu hak keempat. Dan yang terakhir, tujuan kita beribadah ialah untuk menginsafi diri. Menginsafi. Contoh, kita dalam satu hari itu kita mungkin telah melakukan kesalahan, dosa-dosa yang kita rasa satu benda yang salah, yang mungkar. Bila kita beribadah ni, kita ingat balik. Kan lepas bayang kita istighfar kan, Astaghfirullahalazim. Ingat segala kesalahan-kesalahan yang kita buat. Ingat segala kesalahan yang kita buat. Mungkin salah kita bercakap kasar dengan ibu dan ayah kita. Kan? Mungkin kita menyinggung perasaan jiran-jiran kita. Mungkin kita menganiaya binatang dan sebagainya. Jadi kita beribadah tadi, tujuannya ialah untuk insafkan diri kita. Tujuan kita beribadah. Jadi kalau betul-betul kita beribadah, insya-Allah tak timbul perasaan bangga diri, kan, masmumah yang tak elok, bangga diri, riak, ujub dan sebagainya dengan kita beribadah. Sebab konsep ibadah ialah untuk mengakui kita ni adalah hamba Allah. Selagilah kita tak capai, tak rasa kita ni hamba Allah, itu belum sampai lagi tahap ibadah. Belum sampai ke tahap kita nak beribadah. Jadi kita latih lagi supaya kita rasa, aku ni hamba Allah. Nak tahu dia hamba Allah, dia buat apa yang Allah suruh, tinggal apa yang Allah larang. Itu dia punya sifat dia. Kalau nak tahu macam mana hamba Allah, buat apa dia suruh, tinggal apa yang dilarang. Selagilah kita tak mampu untuk buat apa yang disuruh, selagilah kita tak mampu tinggalkan apa yang dilarang, kita belum lagi capai kepada sifat sebagai hamba. Jadi perkara ini bukan senang. Kita kena usaha lagi dan lagi supaya kita dapat capai sifat sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah sekian saja kuliah kita pada minggu ini tentang ibadah tu, pengertian ibadah dan tujuan kita beribadah. Insya-Allah pada minggu hadapan, di hari dan waktu yang sama, jika tidak ada alam bintang, kita akan jumpa pula dalam bab ataupun tajuk yang seterusnya untuk kita kongsi-kongsikan. Baik ya. Jadi saya ulang balik apa maksud ibadah? Maksud ibadah ialah perbuatan-perbuatan yang disuruh oleh Allah dan Rasul untuk kita laksanakan, seperti solat, puasa, zakat dan sebagainya. Okay? Dan apakah tujuan kita beribadah? 5 tujuan. Pertama ialah untuk ingat kepada Allah. Yang kedua, untuk berdoa kepada Allah. Yang ketiga, untuk mencegah diri kita daripada perbuatan yang buruk.
Yang keempat, untuk memberi ketenangan dalam hidup. Dan yang terakhir kelima adalah untuk menginsafi diri kita. Jadi sekian apa yang baik datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang buruk atas kelemahan saya udahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.